ucapan penangguhan ahli yang berhormat senata puan asma binti husin mohon yang berhormat senator puan asma binti husin untuk membacakan teks ucapannya bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, yang di <coughs> yang berhormat datuk sri pertamanya saya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada semua yang setia dengan persidangan kita sehingga kemalam khususnya kepada pegawai-pegawai tadi saya jumpa di surau mereka kata saya sanggup tunggu sampai ucapan penangguhan jadi saya ucapkan terima kasih banyaklah daripada hati yang ikhlas seterusnya izinkan saya membaca usul penangguhan di bawah tajuk kesamaran kedudukan suspek atau pesalah kanak-kanak dalam perundangan jenayah syariah negeri-negeri Sebagaimana dimaklumkan, perundangan jenayah syariah melibatkan undang-undang jenayah syariah dan undang-undang tata cara jenayah syariah. Peruntukan dalam dua undang-undang subsidiary dan tata cara jenayah syariah negeri-negeri tidak memperuntukkan dengan jelas kedudukan suspek atau pesalah kanak-kanak. Kanak-kanak tidak ditafsirkan dalam dua perundangan ini. Suspek atau pesalah di bawah umur dikategorikan sebagai pesalah muda atau pesalah remaja dan hanya dalam undang-undang berkaitan tata cara jenayah sahaja pada peringkat perbicaraan dan selepas perbicaraan. Oleh itu, jika seorang kanak-kanak melakukan jenayah syariah, bagaimanakah tangkapan, penahanan, geledahan dan siasatan dilakukan terhadap mereka? Dikatakan tata cara untuk suspek dan pesalah dewasa dikuatkuasakan terhadap kanak-kanak ini. Namun tidak ada peruntukan atau klausa penyelamat yang membenarkan peruntukan amalan ini sebagaimana dalam Seksyen 84A-4 Akta Kanak-Kanak Pindaan 2016 Akta A1511. Apakah hak suspek atau pesalah kanak-kanak ini tidak diambil kira dalam keadilan jenayah syariah di Malaysia? Akta Kanak-Kanak Pindaan 2016, Akta A1511, walaupun telah mengalami pindaan berkaitan tata cara jenayah terhadap suspek atau pesalah kanak-kanak, namun tidak berbidang kuasa terhadap suspek dan pesalah kanak-kanak dalam jenayah syariah. Malahan Akta A1511 masih tidak mencakupi semua tata cara pra-perbicaraan. Adakah keadaan ini menghalang pihak perundangan negeri untuk menyemak kembali perundangan jenayah syariah sedia ada dan memperkasakan lagi dari sudut hak kanak-kanak? Kebajikan kanak-kanak walaupun mereka bergelar suspek atau pesalah perlu dijaga dan kepentingan terbaik kanak-kanak best of it, best interest of children tetap menjadi keutamaan. Adakah perkara ini juga menjadi asas kepada keperluan undang-undang yang jelas berkaitan kanak-kanak dalam perundangan jenayah syariah. Oleh itu, saya ingin mencadangkan agar satu jawatan kuasa khas ditubuhkan untuk meneliti isu ini di peringkat persekutuan bagi pelan tindakan seterusnya. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terlaju sikit. Sila bagi. Sila, sila. sila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan yang dipertua, terlebih dahulu saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada yang berhormat Senator Puan Asma Husin atas keprihatinan menyentuh isu yang sangat penting ini. Sukacita so, saya tegaskan, kerajaan amat mengalung-alukan sebarang cadangan penambahbaikan terhadap semua undang-undang syariah khususnya yang sedang berkuat kuasa di wilayah-wilayah persetuan adalah menjadi hasrat dan dasar kerajaan pada hari ini untuk menambah baik, memperkemaskan dan memperkasakan undang-undang tersebut dari semasa ke semasa. Bagi tujuan menambah baik dan memperkasakan undang-undang syariah khususnya di wilayah-wilayah persetuan, Kementerian ini melalui Jabatan Kemajuan Islam Malaysia Jakim sedang dalam proses menyusung semula perundangan syariah di wilayah-wilayah persetuan. Setelah selesai disusun semula ia akan diselaraskan oleh JAKIM dengan negeri-negeri bagi tujuan penyeragaman undang-undang syariah di seluruh negara. Proses penyusunan semula tersebut telah dimulakan dengan pelantikan ahli-ahli jawatankuasa kuasa teknikal, undang-undang syarak dan juga sivil JAKIM yang baru pada 16 Ogos 2020 yang lalu. Jabatan Kuasa yang baru disusun semula ini telah pun mengadakan mesyuarat pertama pada 2 hingga 6 September 2020 yang lalu dan telah membincangkan cadangan penggubalan beberapa undang-undang yang baru dan pindaan kepada beberapa undang-undang sedia ada. Cadangan pindaan kepada Akta Tata Cara Jenayah Syariah Wilayah Persekutuan 1997 yang dikenali sebagai Akta 560 juga termasuk dalam roadmap JAKIM bagi penyusunan semula dan pemerkasaan perundangan syariah tersebut. Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat, Akta 560 memperuntukkan tata cara berkaitan penangkapan, penahanan, penyiasatan, pendakwaan, perbicaraan dan sebagainya. Tata cara tersebut terpakai kepada pesalah dewasa dan juga pesalah kanak-kanak. Di bawah akta tersebut tiada tata cara khusus yang mentadbir dan mengawasi selia penangkapan, penahanan, penyiasatan, pendakwaan dan perbicaraan yang melibatkan kanak-kanak yang berumur di bawah 18 tahun. Kecuali seksyen 2 yang menafsirkan pesalah muda ertinya seorang pesalah yang berumur lebih daripada 10 tahun dan kurang daripada 16 tahun. Dan peruntukan seksyen 128 yang memperuntukkan Pesalah muda yang telah disabitkan atas apa-apa kesalahan boleh diperintahkan dengan perintah-perintah tertentu sebagai ganti kepada hukuman penjara atau apa-apa tempoh pemenjaraan kerana engkau membayar denda. Sebagaimana kita semua sedia maklum, di bawah sistem perundangan sivil terdapat Akta Kanak-Kanak 2001, Akta 611 yang memperuntukkan antara lain tata cara khusus berkaitan penangkapan, penahanan, penyiasatan, pendakwaan dan perbicaraan yang melibatkan kanak-kanak di bawah umur 18 tahun. Tata cara tersebut telah digubah untuk menjaga kebajikan dan kepentingan terbaik kanak-kanak. Sehubungan dengan itu, kerajaan pada hari ini berpendirian bahawa sudah tiba masanya hak kebajikan dan kepentingan terbaik kanak-kanak di bawah sistem perundangan syariah di negara-negara ini juga diberi perhatian khusus dan serius. Melalui penggubalan undang-undang baharu atau pindaan undang-undang sedia ada, yang akan memperuntukkan tata cara khusus untuk mengendalikan kes-kes yang melibatkan kanak-kanak bermula dari proses penangkapan hingga proses pasca perbicaraan kanak-kanak. Bagi tujuan tersebut, Jawatan Kuasa Teknikal Undang-Undang Syarak dan Sivil Jakim telah menubuhkan Jawatan Kuasa Kajian Penambahbaikan Undang-Undang Tata Cara Jenayah Syariah. Jawatan kuasa ini berperanan untuk menyemak, mengkaji dan membuat analisis terhadap keseluruhan peruntukan Akta 560 dan Undang-Undang Tata Cara Jenayah Syariah di negeri-negeri yang telah diseragamkan pada tahun 2001. Bagi tujuan menambah baik dan memperkemaskan undang-undang tersebut, jawatan kuasa ini dianggotai oleh mantan Ketua Hakim Syariah, mantan Hakim Mahkamah Syari'ah Rayuan Malaysia, hakim mahkamah tinggi syariah, mantan ketua pendakwa syar'i, mantan ketua pegawai penguat kuasa agama, wakil daripada Jabatan Peguan Negara, Peguan syar'i dan ahli akademik. Antara perkara utama yang akan dilihat dan dikaji oleh jawatankuasa ini ialah cadangan untuk memasukkan peruntukan undang-undang baru yang akan mentadbir dan mengawal selia tata cara pengendalian kes yang melibatkan kanak-kanak di bawah umur 18 tahun bermula dari proses penangkapan hingga pasca perbicaraan. Jawatan kuasa ini juga akan melihat dan mengkaji dari sudut hukum syarak tentang beberapa perkara yang material seperti penentuan umur kebertanggungjawaban jenayah yang berasaskan umur balik jika diteliti peruntukan undang-undang syariah yang sedang berkuat kuasa di wilayah-wilayah persetuan, Seksyen 2 Akta Kesalahan Jenayah Syariah Wilayah-Wilayah Persetuan 1997, Akta 559 mentarifkan balik ertinya sudah cukup umur mengikut hukum syarak. Manakala Seksyen 51 Akta 559 pula memperuntukkan bahawa apa-apa perbuatan yang dilakukan oleh kanak-kanak yang belum balik tidak menjadi satu kesalahan. Ini berdasarkan kepada sabda Rasulullah SAW sallallahu alaihi wasallam rufi al qalam an salas anis sabi hatta yahtalim dia angkat pena yang ini tidak dipertanggungjawabkan pada tiga perkara antaranya budak sehingga dia bermimpi yakni akil bali riwayat abu daud Walau bagaimanapun tiada umur hak um, tiada umur hak umur tertentu ditetapkan sebagai umur balik dan ia bergantung kepada tafsiran mengikut hukum syarak. Jawatan kuasa ini akan melihat dan mengkaji keperluan untuk menetapkan hak umur tertentu sebagai umur balik untuk memudahkan pengendalian kes jenayah syariah melibatkan kanak-kanak. Selain itu, jawatan kuasa ini juga akan meneliti dan mengkaji keperluan untuk memasukkan peruntukan baharu yang mentarifkan umur matang sin rush dan menentukan dengan jelas had umur matang tersebut. Dalil umur matang adalah berdasarkan kepada firman Allah Taala bismillahirrahmanirrahim wabtalul yatama hatta iza balagun nikah fa in anastum minhum rusyda fadfa'u ilayhim amwalahum dan ujilah anak-anak yatim itu sebelum balik sehingga mereka cukup umur dewasa kemudian jika kamu nampak dari keadaan mereka yakni tanda-tanda menunjukkan bahawa mereka telah cerdik dan berkebolehan menjaga hartanya Maka serahkanlah kepada mereka hartanya Surah An-Nisa ayat 6 Dengan adanya takrifan dan penentuan hak umumatan sinurush tersebut Jawatan kuasa ini boleh mengubah undang-undang tata cara Yang khusus bagi pengendalian kes jenayah syariah Yang, terlibat, yang melibatkan kanak-kanak di bawah hak umumatan Termas Tersebut termasuklah perintah-perintah tertentu Yang bersifat mendidik takdib dan memulih islah yang boleh dikenakan oleh mahkamah syariah terhadap kanak-kanak di bawah umur matang ini bagi menggantikan hukuman penjara, denda dan sebatang. Kerajaan pada hari ini berpandangan bahawa undang-undang Islam itu sendiri bersifat ihsan dan rahmah kepada semua pihak termasuklah pesalah-pesalah jenayah apatah lagi pesalah-pesalah yang belum mencapai umumatan. Jadi amat wajar digubah undang-undang tata cara khusus untuk mengendalikan kes yang melibatkan kanak-kanak yang belum mencapai umumatan demi untuk menjaga maslahat dan kepentingan terbaik gulungan tersebut. Hasil kajian juga analisa dan keputusan jawatan kuasa ini akan diterjemahkan dalam bentuk rang undang-undang yang akan dibentangkan kepada ada jawatan kuasa teknikal undang-undang syarak dan sivil jakim untuk kelulusan sebelum ia dibentangkan kepada negeri-negeri melalui forum-forum rundingan yang telah dirancang. Pandangan, maklum balas dan cadangan daripada negeri-negeri akan diambil kira dalam menambah baik dan memberi nilai tambah kepada rang undang-undang tersebut sebelum ia dibentangkan di Parlimen. Selain itu, kerajaan juga amat mengalu-alukan mana-mana pihak yang ingin memberikan pandangan dan cadangan yang bernas ke arah memperkasakan perundangan syariah khususnya yang berkaitan dengan masalah dan kepentingan terbaik kanak-kanak. Kami berpegang dengan prinsip berdasarkan kaedah tasarruful imam ala ra'iyati manutum bil maslahah tindakan pelaksanaan pemerintah ke atas rakyat adalah mesti berkait dengan maslahah sekian terima kasih